Okay, sekarang nak belajar macam lukis linear. Y sama dengan MX plus C. Okay, instead of kita plot point, kita boleh guna gradient dengan Y intercept untuk dapatkan satu line. Okay. Okay, contoh Y sama dengan 2X minus 3. Okay, sekarang ni pertama plot dulu negatif 3 ni. Negatif 3 dekat, contohlah ni 1, 2, 3. So ni negatif 3. Okay, plot dulu negatif 3. Okay, and then ni 2, 2 per 1. Okay, okay, kita tahu kan formula untuk untuk gradient ialah Y equals to Y2 minus Y1 over X2, sorry, gradient minus X1. So ini sebenarnya adalah ratio. Ini ni bagi direction of Y. Berapa unit beza Y daripada antara dua point ni? Berapa unit beza X antara dua point ni? So kalau ni 2 per 1, maksudnya ini 2 unit Y beza, 1 unit X berbeza. So dari sini kita pun buat 2. Kalau dia positif, naik atas lah. Kalau negatif, turun bawah. Positif, so 2 langkah, 1, 2, kemudian 1. Ini okay, so sini 1. Okay, and lepas tu teruslah ambil ni. Ni satu, dapatkan satu line. So ini Y sama dengan 2X tolak 3. Okay, kalau negatif lah. Y sama dengan negatif 1 per 3 X plus 1, for example. Okay, sekarang ni negatif kan? Kita tahu negatif, negatif A over B sama dengan negatif A over B. Negatif pun boleh duduk bawah juga. Betul? Okay, so sama. So negatif can choose. I nak duduk dengan Y atau nak duduk dengan X. Y, X. Okay. So, contohlah cikgu ambil negatif ni duduk dengan yang dekat atas. Maksudnya Y. So, ni akan jadi negatif 1 per 3. Okay. So, ni 1. Pakai pembaris buat macam ni, dapatkan point. Okay. Okay, and then pertama apa? Plot Y intercept. Eh, 1. Positif 1. 1. Okay. And then negatif tadi duduk ni kan. Jadi kena turun berapa? Negatif 1, turun 1. Lepas tu 3 positif ke kanan. 1, 2, 3. Kemudian ambillah ni. Okay. Okay, sekarang cikgu nak contoh pula. Contoh, kita buat pula yang ni. Negatif duduk dekat bawah. So, 1 over negative 3. Okay, so 1 naik atas lah. Lepas sini positive 1 naik 1. Kemudian
satu, satu, dua, tiga. See, kita still akan dapat line yang sama. Okay. Kalau yang case yang ni, contohlah, kita nak buat, kita nak turun, nak naik, dah tak muat space, contoh. So, kita nak turun ke bawah. Kita boleh jadikan dia turun, tapi kita kena encounter balik lah. So, kalau contoh kita letak ni negatif. Sebab dia asal memang positif, jadi ni dua-dua akan jadi negatif. Macam ni, checklist balik. Contoh, negatif 2 over negatif 1. Akan dapat positif jugalah. Positif 2 kan. So, yang ni kita akan turun 2. Contoh. Satu, dua, lepas tu ke kiri, satu. Sama juga. Nampak lainnya? Sama. Okey? Itu linear.